Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara JDT menentang TFC dalam saingan Piala Subangsih 2023 sekaligus merangkap perlawanan pembukaan Liga Super 2023, yang mana JDT menang 2-0 hasil jaringan dari Juan Muniz dan 1 dari Batson. Pada perlawanan ini memang kita boleh lihat perbezaan kualiti, perbezaan taktikal dan juga perbezaan work rate serta fitness yang ditunjukkan oleh pemain-pemain JDT dan juga pemain TFC. Boleh saya katakan JDT dari attacking shape sehinggalah defending shape, mereka memang sangat bagus dalam mengekalkan mereka punya bentuk sama ada ketika menyerang ataupun bertahan. Bahkan mereka juga sangat bagus dalam transisi dan mereka juga cepat untuk melakukan switch play. Bahkan ball progresif yang dilakukan oleh JDT adalah lebih baik berbanding pasukan TFC. Dan untuk pasukan TFC, apa yang boleh saya katakan, mereka masih lagi tercari-cari rentak untuk membentuk gameplay dan juga untuk untuk adapt dengan taktikal yang cuba diimplementkan ataupun cuba diterapkan oleh Coach Tommy dalam padang lah. Kalau kita lihat kepada penggunaan Coach Tommy dalam defense shape ataupun dalam bentuk bertahan, mereka lebih kepada 5-3-2 ataupun 5-2-3, dan dalam pada masa yang sama dalam attacking shape mereka lebih kepada penggunaan 3-4-1-2. Jadi apa yang boleh saya cakapkan, mereka masih lagi cari-cari rentak dan masih lagi memerlukan masa untuk serasi dengan taktikal yang cuba diterapkan oleh Coach Tommy. Bahkan mungkin kehilangan tonggak-tonggak utama mereka seperti Habib Harun memberi impak yang kurang baguslah di bahagian midfield. Kalau kita tengok semalam, midfield department pasukan TFC juga tak mampu nak membuat apa-apa yang banyak sangat untuk membantu bahagian hadapan. Jadi tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Johor Darul Takzim. Apakah perkara positif dan juga perkara yang saya suka untuk JDT pada perlawanan ini? Seperti mana yang kita tahu, JDT dah tukar coach. Sekarang dia diambil alih oleh Solari. Dan apa yang boleh saya katakan, pendekatan dan juga taktikal yang diterapkan oleh Esteban Solari dalam game ni boleh dikatakan banyak perubahan ataupun boleh dikatakan ada sedikit perubahan berbanding dari season-season lepas dari segi corak permainan. Bahkan dari segi pemilihan pemain pun, memang JDT menunjukkan yang mereka ada squad depth yang besar dan mereka mempunyai kualiti pemain yang sangat-sangat banyak yang boleh dimasukkan dalam first 11. Bahkan di squad simpanan mereka pun, mereka mampu untuk gantikan siapa-siapa di first 11 mengikut kehendak mereka, tetapi masih lagi boleh tampil dengan gameplay yang menarik dan juga menunjukkan performance yang sangat bagus ketika dimasukkan walaupun ada pergantian pemain. Jadi, perkara pertama yang saya suka tentang pasukan JDT pada perlawanan ni, yang pertama adalah saya suka defend department pasukan JDT. Sama ada dari segi menyerang ataupun sama ada dari segi bertahan. Yang mana kalau kita lihat dari sudut ataupun dalam fasa build up yang dilakukan oleh pasukan JDT, mereka akan bermain daripada bahagian bawah untuk mereka progress bola ke satu department ke satu department. Dan ini adalah kelebihan yang ada pada JDT, yang mana kalau kita tengok dalam attacking shape ataupun dalam bentuk pasukan JDT menyerang, mereka akan membentuk bahagian belakang dengan penggunaan back three, iaitu Matthew Davis, Feroz Baharudin dan juga Jody Ahmad, yang mana ketiga-tiga pemain ini adalah pemain yang akan progress the ball daripada bahagian bawah ke bahagian tengah dan juga ke bahagian serangan. Dan kualiti yang ditunjukkan oleh barisan pertahanan JDT ini adalah mereka menunjukkan mereka ada kualiti dari segi pemain-pemain yang boleh untuk hold ball, untuk melakukan switch play, untuk involve dengan attacking dan juga untuk involve dalam fasa build up play. Yang mana kalau kita lihat dari segi kualiti yang ditunjukkan oleh Jody Ahmad, beliau mempunyai ketenangan apabila beliau pegang bola. Bahkan beliau juga memang bagus dari segi passing accuracy dan juga mempunyai vision yang baik untuk melakukan hantaran-hantaran jauh ataupun untuk melakukan switch play dari satu situasi ke satu situasi. Jadi benda tu yang digunapakai oleh Jody Ahmad untuk pasukan JDT menggerakkan bola daripada bahagian bawah ke bahagian atas. Dan dalam pembentukan back three pasukan JDT di antara Feroz, Jody Ahmad dan juga Matt Davis, mereka meletakkan Hong Wan
di hadapan bateri ini untuk sentiasa memberi cover sekiranya mereka kehilangan bola di kawasan tersebut, untuk mereka melakukan defend transisi dengan sangat cepat lah. Tetapi dalam pada masa yang sama, ketika fasa build up ataupun dalam attacking shape ataupun dalam bentuk menyerang, Hongwan digunakan sebagai backup untuk berada di hadapan bateri ini untuk dia collect the ball daripada bahagian bawah dan melakukan switch play ke arah bahagian wide area, ataupun untuk open game ataupun untuk membentuk combination play bersama dengan Afiq ataupun bersama dengan Juan Muniz. So that is a good thing. Sebab apa? Sebab mereka dah bersedia, walaupun bermain dengan back 3, mereka sentiasa meletakkan Hongwan sebagai cover. Daripada segi situasi menyerang, Hongwan boleh involve untuk membawa bola juga dengan lebih tinggi dan open game ataupun collect the ball daripada bahagian bawah sekiranya JDT tak ada option untuk melakukan passing. Dan dalam fasa bertahan, pasukan JDT akan sentiasa ada numbers ataupun bilangan yang lebih besar untuk mereka cover up bahagian pertahanan sekiranya mereka di counter attack oleh pasukan Terengganu. That is a good thing lah tentang pasukan JDT di bahagian pertahanan dengan pelibatan Hongwan yang bertindak untuk menggantikan tempat Nat Chu Insa pada perlawanan semalam. Itu untuk dalam fasa menyerang. Dan kalau kita lihat dalam fasa menyerang juga, pelibatan Matt Davis di bahagian kanan. Dan apabila Matt Davis melibatkan diri di bahagian kanan ataupun melibatkan diri untuk menyerang, untuk membentuk combination play bersama dengan Arif Aiman di bahagian kanan, maka apa yang boleh kita lihat, Feroz dan juga Jody Ahmad akan stay di bahagian bawah untuk memastikan yang mereka boleh cover up bahagian yang ditinggalkan oleh Matt Davis dan juga bahagian yang ditinggalkan oleh Oscar Aribas. Jadi apabila Matt Davis dah naik, maka Jody Ahmad akan boleh cover tempat Matt Davis. Hongwan akan turun, drop lebih deep sikit untuk cover tempat Jody Ahmad. Feroz akan cover tempat Oscar Aribas untuk memastikan yang pasukan Terengganu tak ada space untuk mereka melakukan counter ataupun supply long ball ke bahagian belakang pertahanan JDT ketika mereka berjaya intercept ataupun mematahkan serangan JDT. That is a good thing tentang defending shape yang ditunjukkan oleh pasukan JDT lah pada perlawanan semalam. Dan penggunaan Oscar Aribas sebagai left back pada perlawanan semalam adalah lebih kepada left wing back, macam mana kita tahu peranan Kobing Ong pada sebelum-sebelum ini. Maka peranan yang sama diterapkan oleh Oscar Aribas pada perlawanan semalam untuk dia banyak involve di bahagian attacking, di bahagian kawasan orang kata apa, final third pasukan lawan lah, berhampiran di bahagian kiri. So Oscar Aribas banyak cover kawasan tersebut untuk memberi bantuan kepada Forestry dan juga membantu bahagian wing ataupun bahagian wide area oleh pasukan JDT di bahagian kiri. Tetapi kalau nak kata ataupun nak compare dengan Kobing Ong, mungkin secara efektif ataupun secara berkesannya dengan corak permainan, Kobing Ong mungkin adalah player yang lebih baik daripada Oscar Aribas lah dalam menjalankan tugas tersebut. Tetapi pada perlawanan semalam, Oscar Aribas juga menunjukkan performanya bagus dan juga berjaya membuktikan yang beliau mampu untuk fight dengan Kobe Ong untuk mendapatkan tempat first 11 dalam squad JDT. Itu ketika attacking shape. Dan kalau kita lihat di bahagian defense department pasukan JDT ketika bertahan, apa yang dilakukan oleh Jody Ahmad dan juga Feroz adalah benda yang paling-paling saya suka. Sebab apa? Sebab mereka bermain dalam man-to-man marking ataupun senang cerita man orientation lah, yang mana macam saya cakap, TFC bermain dengan dua target man waktu first half, iaitu mereka letak Arisak Kraison dan mereka letak Ivan Mahmud. Jadi apa yang dilakukan oleh pemain JDT, Feroz dan juga Jody Ahmad, adalah Jody Ahmad akan jaga Arisak, Feroz akan lock ataupun mark Ivan Mahmud dengan seketat-ketatnya. So memang tight marking gila lah yang diberikan oleh pemain JDT di bahagian pertahanan. Jadi apabila TFC mendapat bola daripada Sonny Nodi, Sonny Nodi akan bergerak daripada bahagian central area untuk penetrate ataupun bawa bola jadi lebih tinggi untuk memastikan yang pasukan ataupun defend pasukan JDT akan bermain di kawasan yang lebih rendah. Tetapi benda tersebut menjadi kesukaran apabila Sonny Nodi tak boleh nak open game, apabila Arisak dan Ivan sentiasa dikawal rapi ataupun dimarking dengan baik oleh dua center back ini untuk mencari ruang yang kosong. Jadi apabila Sonny Nodi dapat bola, dia tak boleh nak buat game, maka dia nak passing kat siapa pun tak boleh, maka dia bersendirian. So dia agak terlalu isolated dalam game ni dan dia tak ada banyak option selain melakukan percubaan jarak jauh ataupun buat game secara individu apabila Ivan dan juga Arisak
tak boleh memberi impak yang positif ketika first half untuk mencari space yang kosong dan yang paling penting untuk keluar daripada marking yang dilakukan oleh Feroz dan juga Jordi Amat itu sendiri. Itu yang saya suka tentang JDT punya defending shape dan juga attacking shape di kawasan defend department. Perkara kedua yang saya suka tentang pasukan JDT adalah di bahagian attacking, iaitu penggunaan Batson dan juga Forestry. Kalau kita lihat Batson dan juga Forestry pada perlawanan ni, mereka sebenarnya mempunyai peranan yang hampir sama. Tetapi dari segi corak permainan, kedua-dua pemain menunjukkan corak permainan yang berbeza. Apakah perbezaan yang ditunjukkan oleh Forestry dan apakah perbezaan yang ditunjukkan oleh Batson? Okey, kita mulakan dengan Forestry. Forestry ni boleh dikatakan beliau diberikan tugas lebih kepada free ataupun roamer untuk bergerak bebas di kawasan half space dan juga berdekatan dengan final third pasukan lawan lah. Jadi apabila Forestry dia cuba untuk mendapatkan bola ataupun dia drop deep lebih sikit untuk membentuk lingkap dengan bahagian tengah ataupun bahagian wing ataupun bahagian wide area pasukan JDT, beliau sentiasa berada dalam position yang tepat untuk menjadi connector ataupun penyambung antara satu bahagian ke satu bahagian untuk dia open game kepada pasukan ataupun pemain-pemain tim dia lah ataupun teammate dia sendiri. Dan yang paling penting, dia lebih kepada untuk create space kepada pemain-pemain dia buat overlap ataupun masuk ke ruang kosong yang ditinggalkan oleh pihak lawan. Dan benda tu memang memberi satu benda yang efektif kepada corak permainan pasukan JDT, terutamanya di bahagian kiri, yang mana kalau kita lihat banyak combination play yang melibatkan Forestry berjaya untuk membuatkan pemain-pemain seperti Oscar Arribas berada dalam kedudukan yang kosong atau Batson berada dalam kedudukan yang kosong untuk menerima bola. Jadi orang kata apa, Forestry ni lebih attract pemain-pemain lawan untuk fokus kepada beliau untuk dia create space kepada pemain-pemain teammate dan yang lain. Dan dalam pada masa yang sama, kehebatan yang ditunjukkan oleh Forestry adalah dari segi track back, yang mana kalau kita lihat apabila JDT hilang bola, mereka cepat untuk melakukan counter press. Jadi apabila seorang pemain yang di bahagian attacking seperti Forestry ini dia kehilangan bola, dia akan cepat untuk ligam balik bola di kaki pemain Terengganu. So benda tu memberikan satu benda yang bagus lah. Sebab apa? Sebab pemain TFC bila dapat bola, mereka baru nak progress the ball, Forestry dah drop deep untuk melakukan track back dan nak dapatkan bola tu kembali. So dari segi defending rate ataupun daripada defending awareness yang ditunjukkan oleh Forestry, dia memang rajin untuk dapatkan bola sama ada in position ataupun out position. Jadi benda tu yang menyebabkan JDT boleh sentiasa membentuk combination play dan juga lingkap yang bagus di bahagian kiri lah. Itu tentang Forestry. Jadi Forestry ni dia adalah typical player yang jarang untuk masuk ke dalam D-box pasukan lawan. Dia lebih berhampiran dengan D-box untuk melakukan percubaan dari luar kotak penalti ataupun untuk involve dengan combination play dan juga untuk create space kepada pemain-pemain lain lah. Itu tentang Forestry. Tentang Batson, untuk game ni, apa yang saya katakan, memang JDT sangat-sangat bertuah mempunyai Batson. Dan gameplay dia berbanding season lepas, memang season ni Batson adalah pemain yang sangat improve dari segi team play, yang mana kalau kita lihat pada perlawanan ni, Batson bermain dengan sangat baik. Dia involve dengan gol pertama, dia involve dengan gol yang kedua. And dia ni bukan sebarang striker lah. Kalau kita lihat kepada penggunaan Batson untuk game ni, apa yang kita boleh nampak, satu adalah dia punya demand, yang mana bila dia tak ada bola, dia cepat untuk drop deep dan juga minta bola dihantarkan kepada kaki dia untuk dia bawa bola lebih tinggi. Yang tu yang pertama. Yang kedua, kalau kita lihat dari segi work rate, Batson juga adalah player yang suka untuk turun bagi merampas ataupun membantu pressing yang dilakukan oleh JDT. Jadi apabila JDT hilang bola, Batson akan cepat untuk ligam balik bola sekiranya berada di kawasan half space ataupun bahagian wide area yang berdekatan dengan D-box ataupun pasukan lawan punya territory lah. So Batson akan cepat. Contohnya saya bagi macam gol yang pertama. Gol yang pertama, Batson dia turun, dia rampas bola, lepas tu dia bagi bola kat kawan dia, lepas tu dia open ruang untuk dia minta bola, dia demand bola, lepas tu dia dapat balik bola, dia cross kepada Juan Muniz. So benda tu memang sangat efektif. Dia boleh bertahan, dia create, dia passing, dia buka game, dia minta bola, dia assist. Dan jadi benda tu memang bagus untuk pasukan JDT punya team up play. Yang ketiga adalah dari segi positioning, yang mana kalau kita lihat Batson ada beberapa kali berjaya untuk menempatkan diri beliau di tempat yang tak offside, tetapi dia boleh buat larian-larian di belakang pertahanan ataupun di antara center back pasukan TFC. So bila mana banyak, dia banyak cari space yang senang untuk dia beat pertahanan TFC yang agak memberi dia ruang. Dan salah satu contohnya yang dia ada percubaan yang dia hampir score tu, yang Suhaimi keluar tu kan, tapi sayanglah tak gol yang tu. Tetapi kalau kita lihat gol yang kedua, bagaimana dia melepaskan diri daripada kawalan yang dijaga oleh pemain TFC
untuk berada di antara Near Post dan juga Far Post. So dia ada di antara Middle Post untuk menyambut hantaran daripada Arif Aiman. So dia lebih berbahaya bila berada dalam di box lah. So typical boxer ni, dia dah ada forestry, so dia tak perlu risau dah dekat kawasan berhampiran di box. Dia adalah pemain yang perlu menempatkan diri di kawasan di box untuk menjaringkan gol dengan lebih banyak. So dua player ni combination marvelous lah, boleh saya katakan. Itu yang ke dua tentang attacking shape. Yang ketiga, apa yang boleh saya katakan tentang JDT pada game ni, midfield mereka boleh dikatakan tanpa Leandro Velasquez tak banyak sangat mereka attack belah central ataupun half space. Tetapi apa yang kita boleh lihat, combination antara Afiq, Hwan dan juga Juan Muniz, mereka ni adalah player yang sentiasa membentuk triangle shape. Jadi apabila mereka membentuk triangle shape, apa yang kita boleh lihat daripada pemain-pemain JDT adalah mereka boleh bermain dalam kawasan yang kecil dan mereka juga hanya memerlukan beberapa sentuhan untuk release the ball. Banyak gerakan-gerakan 1-2 yang dilakukan oleh JDT dalam ruang yang kecil untuk beat pertahanan pasukan TFC ataupun pemain tengah pasukan TFC dengan sangat bagus. Sebab apa? Sebab mereka dah ada connection yang bagus, combination yang bagus, chemistry yang bagus. So apabila triangle shape tu dibentuk, mereka hanya 1-2-1-2-1-2 hampir melakukan gol. So benda tu memang efektif lah. Kalau kita tengok JDT punya performance, memang banyak mereka bermain dengan release ball dan juga mereka tak hold ball dengan terlalu lama. Tetapi bentuk yang mereka letakkan, positioning antara satu player dalam bentuk triangle tu, memang mereka boleh bermain dalam small space untuk beat pasukan lawan punya pertahanan ataupun defending shape. That is a good thing lah tentang JDT punya midfield dan juga bagaimana mereka punya build up play. So benda tu bagus. Dan di bahagian kanan, kalau kita sembang pasal Arif Aiman, memang Arif Aiman game ni waktu first half dia agak slow sikit, tetapi dia still lagi berjaya menunjukkan aksi-aksi yang menarik. Satu contoh yang dia berjaya bully Hairi Hakim lepas Syarul Nizam, lepas tu buat percubaan tu kan. Dan di second half dia bermain dengan lagi efektif. So kita tak payah sembang banyak tentang Arif Aiman. Bila dia dapat pertolongan daripada Matt Davis, lagi mantap. Tetapi Matt Davis game ni dia tak ada lah selalu naik sangat. Tetapi bila dia naik untuk bergabung dengan Arif Aiman tu, memang super lah kan. Dia memang membentuk triangle dengan Afiq ataupun Muniz pula, memang lagi super. Jadi secara overallnya, JDT game ni, walaupun tanpa kehadiran Leandro, Kobing, mereka masih lagi bermain dengan sangat efektif. Mereka punya corak permainan nampak sedikit berbeza. Mereka punya pressure, kalau kita lihat, mereka bermain dengan tekanan yang tinggi. Mereka menyebabkan TFC tak boleh nak keluar daripada pressure tersebut. TFC cepat kehilangan bola. Bahkan apabila TFC dapat balik bola pun, mereka cepat untuk melakukan counter press. So, membuatkan TFC bila pegang bola, mereka tak boleh nak memegang bola dengan terlalu lama. Jadi, memang game ni, memang JDT is deserve untuk menang. Memang JDT is another level lah untuk game ni. Okay, kita masuk kepada TFC. Okay, TFC saya akan ceritakan kekurangan lah. Okay, kekurangan pasukan TFC yang pertama adalah di bahagian tengah, yang mana kalau kita lihat, mereka meletakkan Domagoj Pusić, mereka meletakkan Zul Ashraf dan juga mereka meletakkan Sonny Norde. Yang mana kalau kita lihat di bahagian tengah ni, Sonny Norde dia adalah seorang attacking midfield. Dia ataupun senang cerita, dia nak jadi central winger punya zaman moden yang bermain di bahagian tengah lah. Jadi apabila bermain macam posisi tersebut di bahagian tengah, mereka ada Domagoj Pusić, mereka ada Zul Ashraf. Tetapi Domagoj Pusić ni dalam segi error duel ataupun dari segi first ball winning, yang mana kalau hantaran-hantaran jauh dilakukan oleh JDT, dia boleh menang bola tersebut. Tetapi daripada segi dia nak progress ataupun dia nak step up untuk bina combination dengan pemain-pemain di bahagian tengah, dia agak kurang. Sebab apa dia agak kurang? Sebab game ni boleh saya katakan Zul Ashraf dia tak memberi impak yang banyak kepada bahagian tengah untuk membina combination play dalam fasa build up bersama dengan Domagoj Pusić. Jadi apabila tak banyak build up yang mereka boleh bina bersama dengan Pusić di antara Zul Ashraf, mereka akan cepat kehilangan bola. Sebab apabila Pusić pegang bola, dia akan di pressure, tak ada bantuan daripada Zul Ashraf untuk meminta bola. Begitu juga dengan Zul Ashraf, apabila dapat bola, dia juga di pressure, tak ada bantuan daripada Pusić. Dan disebabkan itulah, kalau untuk game ni kita dapat lihat yang Sonny Norde terpaksa untuk drop deep sangat di bahagian tengah untuk meminta bola daripada dua orang ni ataupun daripada bahagian center back. So apa yang dilakukan oleh Sonny Norde adalah bila dia drop deep untuk collect the ball, dia akan bawa bola tu jadi lebih tinggi. Jadi apabila dia bawa bola lebih tinggi,
TFC dah bermain dengan dua target man, iaitu Adi Sok dan juga Ivan Mahmud. Jadi apa yang dilakukan oleh Sony Node, dia adalah dia nak push defense JDT untuk berada dalam kedudukan yang lebih low block dan juga untuk pemain-pemain striker cari space. Tetapi yang menjadi permasalahan apabila Sony Node bawa bola dengan dah baik di bahagian tengah, yang menjadi permasalahan adalah dua striker ni pula, Ivan Mahmud dan juga Adi Sok Grayson. Mereka berdua tak boleh nak cari ruang yang kosong. Mereka berdua tak boleh nak keluar dari banking yang dilakukan oleh pemain JDT, menyebabkan Sony Node tak ada choice, tak ada pilihan untuk dia melakukan passing ataupun open game untuk kedua-dua player ni. Jadi apabila kedua-dua player ni tak cari ruang, tak cari space, Sony Node pun tak boleh nak passing ataupun buka game dengan lebih baik, dan dia juga tak dapat bantuan yang banyak daripada bahagian midfield. So macam mana Sony Node nak buat kerja seorang-seorang? Dan jadi banyaklah kita tengok pemain-pemain TFC bila dapat bola, Ivan Mahmud dapat bola, dia seorang isolated. Adisak nak dapat bola pun tak dapat sangat. Sony Node dapat bola, isolated dia seorang kan, bersendirian. So macam mana nak buat game? So benda tu memang menjadi pertanyaan, apa sebenarnya perkara yang ingin diimplementkan ataupun diterapkan oleh Coach Tommy kepada pasukan Terengganu. Tetapi saya tak mau judge lagi lah sebab baru first game. Mungkin next game ada Habib Harun, mungkin akan jadi lagi better. Cumanya bila Habib Harun, mereka kena korbankan seorang import lah. Sebab apa? Sebab mereka dah ada banyak import. So kena tengok lah macam mana penggunaan Habib Harun, siapa yang bakal diturunkan untuk import di bahagian serangan. Dan yang ketiga, apa yang boleh saya cakap tentang pasukan TFC? Mereka punya peranan daripada segi wingback. Kalau kita tengok Hairi Hakim di bahagian kiri dah bagus. Dia daripada segi defensively, daripada segi attacking. Untuk bermain dalam formation back 5 ataupun back 3 dalam fasa build up, mereka memerlukan wingback yang boleh naik turun, naik turun, naik turun. Tetapi benda tersebut tak berlaku kepada TFC. Sebaliknya mereka lebih memfokuskan kepada defending shape tanpa melakukan transisi. So nak bermain dalam back 3 ni, yang paling penting adalah transisi in and out, iaitu daripada segi menyerang ke bertahan, bertahan ke menyerang. Tetapi transisi yang ditunjukkan oleh TFC agak mengecewakan apabila wingback mereka tak boleh nak bertindak dengan offensively dengan sangat bagus. Bahkan mereka tak cover bahagian wide area langsung. Kalau kita lihat semalam, memang JDT tak cover bahagian winger sebab dah tak bermain dengan winger, menggunakan 3 midfield 2 striker. So macam mana nak main dengan winger? So mereka tak exploit kawasan yang kosong. Kalau padahal mereka boleh exploit kawasan Oscar Arribas yang selalu naik untuk yang terexpose tersebut, untuk beat kawasan JDT untuk attack belah kanan. Sebab kawasan tu dah terexpose, mereka boleh beat untuk bahagian tengah, mereka boleh beat sekiranya kena counter. Sebab apa? Sebab JDT main dengan high line. So benda macam tu pun jadi apa TFC masih lagi terapkan. Lepas ni nak lawan Kedah pula. Yang seterusnya, bila bermain dalam sistem back 3, TFC memerlukan seorang ball playing defender atau sekurang-kurangnya. Tetapi TFC tak ada pemain yang boleh untuk membawa ball progresif daripada bahagian bawah. So dalam fasa build up, memang pelibatan daripada 3 center back agak kurang. So apabila mereka nak stretch out the game, mereka nak open game dengan melebar, tak boleh. Mereka nak bermain dengan narrow, mereka kena pressure. So mereka tak boleh keluar daripada pressure tersebut. Jadi senang cerita, gameplay TFC memang tak nampak lagi. Memang agak mengecewakan. Kita tunggulah next game macam mana. Nanti saya komen balik. Okay? Assalamualaikum.